Assalamualaikum. Alright, untuk video kali ni, insiden yang saya nak cerita ni adalah mengenai enjin motor tiba-tiba semput teruk selepas restore setahun. Motor lost power, pickup tak ada. Kepada yang baru sampai ke channel ni, korang boleh subscribe dahulu. Jangan lupa tekan sekali button loceng kat bawah tu untuk dapatkan apa-apa update dari saya selepas ni. Ok, selesai je masalah clutch tempoh hari. Ingat everything dah ok lah kan. Tapi bila nak start test tu, nak start jalan, datang lagi masalah baru. Motor baru je nak roll tayar kat jalan, enjin pula nak mati. Simptom dia macam mana? Gear satu lagi nak start gerak tu, motor rasa lemas. Enjin nak mati macam enjin tu seolah-olah belum panas lagi. Ok, tak apalah, ingat lama-lama nanti dia ok lah kan. So saya main-main clutch. Kalau direct lepas dia akan mati. Jadi bila main-main clutch tu dia boleh jalan sikit. Awal-awal tu semput. Ingat gear 1 je. Gear 2 dan gear selepas tu pun sama. Cara dia awal-awal masa pulas throttle tu dia lemah lah, dia semput. Lepas tu baru pickup tu datang. Jadi bila nak kick in gear 2 dia pun semput balik. Bayangkan motor tengah long tengah ada, bila kick in gear dia semput nak mati. Terhinjuk-hinjuk lah jadinya kan. Macam tu lah sampailah gear lah gear 6. Tapi bila free gear dia ok je. Tarik clutch, rem ok. Dia tak semput. Respon ok, baik, tak ada masalah. Tapi dalam gear je dia ada masalah ni. Dia lost pickup. Baik, setakat ni nak tanya, apa yang kita terbayang dalam kepala kita sebenarnya? Apa masalah dia? Masalah apa sebenarnya? Cuba kita teka. Ok, jadi start daripada tu, balik je rumah, ambil phone, start lah tanya kawan-kawan. Cerita apa jadi, cerita panjang lebar. Jadi ada yang respon lah. Ok, kata bro, tu mungkin masalah carburetor tak ngam tu, ada setting lari tu. Jadi rata-rata cakap masalah utama carburetor. Atau ada lagi masalah lain. Ya betul. Macam mana tak sebabkan carburetor? Ada exit aku masa tu nak naik, nak balik, nak jalan bukit. Jalan tu macam bukit landai sikit lah, bukit tu. Kena pakai gear 1. Kira logik ke tak logik? Bukit landai kena main gear 1. Bila tu pun nak kena gantung kelas. Kalau gear 2 confirm tak dapat ni, confirm mati. Tinggal tolak lah jalan kaki balik rumah. So bila orang cakap carburetor, aku pun fikir memang carburetor ni kan, setting angin dengan minyak ni maybe lari, maybe terusik ke. Jadi aku try nak adjust timing tu. Aku adjust sikit je. Adjust sikit timing tinggi rendah tu. Aku tak nak adjust banyak sebab aku tak pernah setting pun benda tu semasa aku restore tu. Sebab sebelum restore tu timing dia ok, cantik, tak ada masalah. Jadi aku ubah sikit je benda tu. Yang lain aku buka je carburetor tu. Aku buka, aku servis bahagian dalam apa semua tu. Aku check sebab ada cakap try check inject dengan pilot jet tu maybe sumbat ke apa ke. Jadi aku pun check lah benda tu. Aku check betul, buang apa benda sebab aku basuh semua balik, semua cuci kira betul-betul bersih lah carburetor tu. Jadi aku pun pasang balik carburetor tu. Apa yang aku tukar hanyalah gasket pelampung tu je sebab dia bocor ke tu, ada leaking sikit situ. So tak ada masalah besar lah kan. Okay, pasang balik carburetor tu. Jadi aku test sekali lagi motor. Nampak gayanya rezeki belum ada. Motor masih masalah sama. So daripada situ, satu kita tengok bukan masalah carburetor. Aku yakin bukan sebab masalah carburetor ni. Untuk topik motor aku ni lah, bukan masalah carburetor. So aku start tanya lagi orang. Dan nak jadikan rezeki aku terbaca lah pasal orang ungkit isu exhaust catalyzer ni. Power dia tak sama macam exhaust 3BS. So aku bertanya lah ke situ, alang-alang dah buka topik exhaust ni kan. Jadi orang kata maybe exhaust katal, sebab exhaust katal. Sebab dia exhaust katal ni dia pickup kurang, long kurang. Dia tak macam 3BS. Betul ke tak betul? Aku rasa ya, sebab masa aku test tu aku pakai exhaust catalyzer. Jadi bila ingat balik part masa aku restore dulu, part yang sama juga aku pasang balik sebelum dan selepas restore. Maksudnya mana yang aku buka, benda juga aku pasang balik. Setting apa semua sama, kecuali yang baru clutch, cover set, wiring dengan exhaust catalyzer yang lain. Sebab sebelum tu aku pakai 3BS. Jadi aku ingat exhaust katal lah ni punca dia ni. So aku pun tukar lah, pasang balik 3BS.
TBS tu dia dah operate sikit, pendek lah, exhaust dah jadi pendek, bunyi dia lawas sebab exhaust tu dah ngam dah dengan blok 0.25Z. Blok tu dah coating, jadi maybe exhaust kata ni dia tak boleh tampung lah keupayaan blok tu, maybe dia tak cukup lawas, jadi tu yang aku rasa-rasa lah kan. So aku pun tukar pasang balik TBS, jadi aku dengan confidentnya test motor tu. So bila test tu yang satu lagi dia dah semput-semput, so sama jugalah simptom dia. So bukan sebab itu, jadi aku pun frust lah, murung pun ada macam tu. Jadi termenung lama duk fikir pasal apa ni, adakah sebab coil, magnet ke, ataupun wiring, ataupun benda-benda kaitan dengan api. Ya, wiring aku tukar baru satu set, betul. Tapi sambungan semua connection aku yakin semua betul lah. Sebab apa aku yakin? Sebab kalau tengok soket wiring, Yamaha dah design yang soket tu kedudukan dia ngam-ngam dengan part yang kita nak sambung tu. Maksudnya kalau bahagian depan macam switch handle, lampu semua tu, meter semua tu bahagian depan. Yang tengah coil, lepas tu ada apa-apa lagi semua tu, CDI apa semua, ke wiring ke magnet tu semua part tengah-tengah. Dengarlah tank, masuk YCLS, lepas tu yang belakang tu untuk lampu belakang, untuk brake belakang. Jadi aku yakin tu semua betul. Satu je wire aku tak sambung, itu wire YCLS. Soket tu aku terbiar je, yang lain aku semua sambung. Aku yakin sebab bukan wiring. Sebab apa? Masa motor tengah idle aku frame dia smooth je, cantik je, dia respon baik. Bila dalam gear je dia memang tak boleh nak pergi langsung. Jadi aku fikir-fikir lagi ke sebab spark plug. Sebab spark plug ni aku ada tukar baru. Tapi kalau sebab spark plug, aku rasa kalau sebab spark plug ni masa idle tu pun motor dah tak betul dah timing, motor dah sedut tak hidup tak pun nak idle dia akan mati. Lepas tu ialah sebab api tak sampai ke api tak cukup. Tapi ni elok je, respon cepat, RPM naik okey. Bila masuk gear je, bila dalam gear je nak jalan tu dia ada buah. Jadi macam coil apa semua tu tak ada masalah, sebab coil tu juga aku guna sebelum ni. Jadi aku restore tu pun, lepas restore tu aku pakai coil tu juga, tak ada buat apa-apa, tak ada beza apa pun. Jadi punca enjin jadi macam ni sebab beberapa perkara je aku rasa bagi aku. Satu sebab api, minyak, wangi. Tapi semua okey, tak ada masalah. Sebab piston ring cerau dah aku, sebab pasal piston apa semua ni aku tak mau paris sangat lah. Okey, yang aku tahu-tahu gitu-gitu je lah. Yang aku ingat nak kena pergi mesin dah blok tu. Okey, tuan daya aku lah masa tu buat tengah blur. Jadi korang rasa motor semput ni sebab apa lagi? So bolehlah share kat ruangan komen bawah tu. Boleh share, kita sama-sama belajar. Jadi aku sandar dekat motor masa tu waktu malam. Jadi masa termenung tu tiba-tiba aku terpandang sesuatu. Ni macam cerita seram sikit ni. Korang tahu tak aku terpandang apa? Aku terpandang botol mineral 1.5 liter kat pinggir. Tak tahu aku guna botol mineral tu untuk apa. Okay, nak jadikan cerita, masa balik dari KL tu aku isi minyak RM10. Jadi masa nak restore tu, aku keluarkanlah minyak petrol dari tank tu, isilah dalam botol 1.5 liter tu. Kumpul semua ada 4 botol. Dalam tank tinggal sikit je lah sebab tak boleh nak tunggu habis. Aku buang minyak tu pun sebab cover set ori motor tu aku niatnya nak simpan. Lepas tu aku nak angkat cover set baru lah. Kalau dah restore kan, pasang cover set baru. Cover set yang korang tengok warna merah putih tu brand OEM je yang mampu aku beli. Okay, nak pasang tank OEM tu pun aku berdepan dengan masalah juga. Penutup tank dia tak ngam lah. Nak tutup tak masuk, tak boleh lock. Silap aku tekan kuat sangat, dia terlekat tu kat dalam jam. Kuil punya kuil kuat sangat tu kuil. Lepas tu dia patah kat dalam tu. Dia boleh buka tapi lock kat dalam patah. Lock nyangkut bawah penutup tank tu. Kecil je benda tu kalau kau tengok. Bila kita pusing kunci tu, benda tu bergerak keluar masuk. Benda tu naik atas, paruh dia patah. So aku kenalah modify sikit. Aku pun bila cari penutup ori motor Thailand kedai potong.
aku kacuk lah dengan penutup aku tu. Aku pakai tu kopi ori. So aku kacuk, lepas tu aku pasang lah, so dia ngam. Sebab ni kena paksa lah kreatif sikit. Kunci boleh pakai kunci asal lagi. Kalau nak tahu tank Orimoto dia masuk elok je, walaupun tak perlu penutup ori pun. Penutup kopi ori pun dia boleh masuk kalau tank tu Orimoto. Tapi kalau tank tu brand OEM, dia nak kena pakai penutup Orimoto. Ni yang aku tahulah. Seller Kawasaki OEM tu dia baru tahu. Sebab aku dah sangkut itu, aku tanya dia. Kalau kita perhatikan betul-betul lubang tank Orimoto dengan OEM tu ada memang beza lah. Okay. Ingat niat rasa macam nak buat satu video khas untuk video Kawasaki Orimoto. Satu video kita tengok lebih dekat, lebih terperinci macam mana Kawasaki Orimoto ni. Itu video lain lah. Okay, sambung balik cerita tadi. Minyak yang aku simpan 4 botol tu, aku biarlah kat tepi dinding. So selepas tahun je, settle je restore motor tu, minyak tu juga aku pakai balik. Minyak tu dah bercampur tuti dah. Jadi aku fikir kalau buat petrol ni, aku ingat aku nak try tukar minyak baru. Minyak tu aku nak keluarkan balik. So esok aku pergi biar RON 97. Minyak yang dalam tank tu aku buang balik, macam aku isi minyak RON 97 tu masuk dalam tank tu. Jadi setakat ni korang rasa aku berjaya ke tak berjaya? Ya, betul lah tu, berjaya. Rupanya sebab minyak petrol tu. Jadi awal-awal tu, masa tu dia adalah sepi sikit. So lepas masuk gear 2, gear 3 dia terus stabil, lancar, long, sedap, respons. Lepas key in gear cepat, terus drag cut. Senang kita masalah selesai lah. Jadi korang fikir balik kan, sebab apa? Okay, sebab petrol lama yang aku simpan setahun tu punca motor aku ni semput. Ni first time lah semenjak aku pakai kenderaan enjin berpetrol ni, baru tahu petrol ada expired. Tapi tak tahulah sebab apa dia jadi macam tu, expired ke atau plastik dia lepas tu larut dalam petrol, atau sebab botol tu plastik ke, atau sebab terdedah kat luar ke, entahlah, tak tahulah sebab apa. Botol mineral tu okey, tak ada kecut pun. Biasa kalau plastik tu petrol ni dia kecut kan, tapi botol tu tak ada kecut, elok. Masalah ni, problem ni saya rasa lah, kalau hantar kat bengkel, komen pun pening kepala kat nak jumpa masalah dia. Mesti banyak-banyak part yang nak kena tukar, nak kena servis. Jadi kalau hantar kat kedai yang elok, dapat harga kawan-kawan nasib baik. Tapi kalau terhantar kat bengkel yang nak main tipu, tak tu beribu-ribu nak kena keluar duit. Okay, bagi saya isu pasal minyak petrol ni benda baru lah. Biasa kalau enjin semput tu sebab kereta, minyak sumbat, minyak tak turun, minyak tak lancar lah, petrol tak lancar, tak pun api tak sampai, tak pun setting, main jet tak ngam, kalau coating block tu ribuan bocor tu saya tak tahu. Bapak tu saya tak tahulah. Pada yang tahu sila share kat bawah ya, share kat bawah komen. Kita boleh nak tanya lagi Arif lah bab ni. Jadi bab motor saya ni punca dia sebab petrol yang tersimpan lama dalam botol mineral plastik kat luar rumah. Bukan tengah panas pun, simpan bawah pot, tempat redup. Jadi mungkin ada antara kita ni pernah mengalami masalah yang sama. Korang boleh share juga kat ruangan komen bawah tu. Okay, baiklah. Jadi itu saja cerita saya setakat ni. Jadi saya harap apa yang saya share ni boleh jadi info berguna lah pada kita semua. Dia punca dia, isu dia ni biasa saja, biasa-biasa je, tapi cukup buat jadi murung. Okay, terima kasih sebab menonton. Jangan lupa subscribe dan share lah, serta bagi feedback untuk prestasi masa depan, untuk aku improve di next video. Okay, terima kasih. Assalamualaikum.